Selain menumpukan kepada elemen teknologi terkini, NAP 2020 akan turut memperkenalkan beberapa inisiatif baru bagi memastikan objektif dasar tersebut dapat dicapai. Ini termasuk langkah meningkatkan penyertaan syarikat tempatan dalam rantaian kekalan tempatan dan global. Jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, sebagai sebuah dasar pembangunan perindustrian yang holistik, NAP 2020 perlu memenuhi keperluan berbeza melibatkan pihak berkepentingan dalam rantaian nilai. In this regard, NAP 2020 has considered all possible elements in the areas of research and development. Participation of domestic companies in the local and global supply chain, engineering activities, capability and capacity building of local talent, enhancement of exports as well as investment incentives. Selain itu, NAP 2020 akan turut meneruskan usaha ke arah pengeluaran mampan memandangkan kejayaan sesebuah industri atau sektor. Ketika ini diukur menerusi paras pelepasan karbon dan jejak karbon. Promosi dan penggunaan teknologi hijau untuk kenderaan cekap tenaga EEV dan kenderaan generasi baharu NXGV juga perlu disokong oleh ekosistem dan infrastruktur yang sesuai agar lebih mampan. Thank you.